Saya lagi di rumah deh guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So guys, hari ni aku akan tunjuk macam mana nak pasang raga depan ni dekat Kriss. So ramai yang tak tahu macam mana nak pasang raga ni dekat Kriss. Aku akan tunjuklah sedikit. Okay. So yang mana yang baru tengok channel aku ni, jangan lupa like, komen dan subscribe. Peace yo. So ini lagi dia, korang boleh dapat dekat kedai motor atau kedai aksesori motor. Kalau korang beli kat online pun ada juga dekat Shopee, Lazada kan. So kalau korang beli, korang minta lah harga depan PMPEFI. Kalau korang nak tahu, aku beli harga ni dalam 40 hingga 50 lebih, so aku tak ingat lah. Kalau aku beli ni pun bukan apa, aku saja je nak pasang raga depan ni kat motor aku, sebab aku malas nak pakai raga ni dekat tengah. So ada ruang sikit lah, aku nak letak kaki, nak bersila ke kan. So kalau korang nak, kalau korang beli, korang akan dapat satu set. Korang akan dapat raga, korang akan dapat tapak besi tu, korang akan dapat paket, dan korang akan dapat 2 nut 10. Tak. So kalau korang nak, kau boleh carilah dekat kedai spare part motor ke kan. So jom kita pasang. Nampak? Sebab aku ni pakai biasa je. Ni dah potong lah. Patut dia potong. Ni sebab nak masukkan ni. Tak bosku. Tak bosku. Tak. Okay. Selalu macam aku tengok selalu kan, dia ada tebuk sini. Tebuk. Tapi tak tahan ni. So aku buat tapak. Kalau kau pasang ada tapak sini, tapak sini dan tapak sini. Okay. So mari kita pasang. Aku tak boleh nak ulang. Berapa banyak lagi kena bagi peluang. Dah cukup aku tak boleh. Nak hidup lokek ku tak nak toleh. Aku tak boleh nak ulang. Berapa banyak lagi kena bagi peluang. Dah cukup aku tak boleh. Nak hidup lokek ku tak nak toleh. Kau dulu penting untuk aku, sekarang hidup aku just buat lagu. Kau tak ada aku rasa rindu, kau hilang buat aku sendu. Bukan aku dah tak sayang, aku dah tak nak borak panjang. Cukup aku ada orang yang aku sayang. Tak perlu ambil apa untuk ku bayang. Aku malas nak hadap, nak duduk layan jiwa dalam gelap. Aku dah tak larat dengan trust. Banyak masalah buat aku frust. Jangan pernah cabar kesabaranku. Aku tak boleh nak ulang. Berapa banyak lagi kena bagi peluang. Dah cukup aku tak boleh. Nak hidup lokek ku tak nak toleh. Aku tak boleh nak ulang. Berapa banyak lagi kena bagi peluang. Dah cukup aku tak boleh. Nak hidup lokek ku tak nak toleh. Aku jadi aku,
tak perlukan dirimu, yang pentingkan dunia dari perasaanku. Tak perlu nak ulang, cinta kita tak senang. Aku pernah bagi peluang. Ada lagi yang aku sayang, bukan kau je seorang yang aku kena pandang. Ramai lagi yang ada untuk aku disayang. Aku tak boleh nak ulang. Berapa banyak lagi kena bagi peluang. Dah cukup aku tak boleh nak hidup dekik, ku tak nak toleh. Berapa kali aku nak bilang, rasa sayang aku dah lama hilang. So kau jangan kacau. So aku dah pasang bracket, aku tambah bracket. Korang boleh dapat dekat awal. Sebab apa aku tambah bracket? Sebab besi tapak dia ni dia terlalu pendek, so kita tak dapat pasang. Sebab dia terlalu rapat dengan pas, so aku tambah bracket ni panjang dalam 3 tu lah. Aku tak tahu sangat ni. Sama juga di sebelah ni, aku tambah bracket supaya dia panjang. Sebab kalau kita paksa nanti dia terlalu rapat dengan dada lah. So kalau boleh dapat dekat hardware. So yang atas pula korang, aku pakai Allen kisar 10 panjang 4 inci. Lepas tu aku tambah bush panjang 3 inci supaya bila kita ikat dapat nanti aku tu dia tidak terlalu rapat dengan dada atau cup. So kita pasang raga pula. Aku seksa tolong aku tak nak teringat. Aku selalu harap dan kehayalku singkat. Masa aku sakit ramai datang terlihat. Tiada siapa bantu waktu aku teringat. Aku seksa tolong aku tak nak teringat. Aku selalu harap dan kehayalku singkat. Masa aku sakit ramai datang terlihat. Tiada siapa bantu waktu aku terikat. Tiada siapa bantu. Yeah, boy. Emosi aku terganggu, aku benci diri ni. Dah lama aku fikir dunia bukan di sini. Aku di tempat yang orang tak tahu. Di mana aku boleh fikir hari-hariku sayu. Biar aku bagi jiwaku tak menentu. Tapi aku cuma mahu kau tolong aku. Seksa tolong aku tak nak teringat. Aku selalu harap dan kehayalku singkat. Masa aku sakit ramai datang terlihat. Tiada siapa bantu waktu aku terikat. Tiada siapa bantu. Aku sakit di hayat. 2,000 years later. So aku dah siap pasang raga depan. Promosi dengan baik. Aku so bypass aku dah siap pasang. Cuma aku custom dia punya penutup tu. Sebab yang lama tu, yang dia punya asal tu tak boleh nak masuk. Sebab thread dia kecil. Mana dah tu? Oh, hilang lah. So aku custom, aku tebuk dia punya penutup tu. Aku cari nut tubeless yang panjang tu. So aku ikat kat situ. So saya pilih kepala, aku masuk pipe terus ngam. Tak bosku. So yang pada yang tengok aku punya channel, jangan lupa like, komen dan subscribe.
Assalamualaikum. Hello nice people, kembali lagi bersama saya Baby Hands.